assignments and complete answering all the UPS paper. Okay, so now we are preparing for the final exam, DM015. Okay, so are you ready? If yes, let's get started. Okay, before we go further, let's have a look what we are supposed to cover in this chapter. Okay, in this chapter, we have to be able to master four items, which is the point one, which is identifying the different types of matrices. You must be able to distinguish what types of matrices, the column, what does it mean by row, what does it mean by zero matrices, and what if given to you upper triangular matrices, lower triangular matrices, okay, which I am not going to repeat this because I'm pretty sure that you already covered this subtopic clearly in your tutorial, okay? And then next, you must be able to add and subtract when given to you two or more matrices. Okay, mesti tahu nak tambah, nak tolak matrices, and then you have to be able to multiply the matrices. Okay, if given to you 2 times 2 matrix or 3 times 3 matrix. Okay, and then next subtopic is 7.2, which is finding the determinant of the matrices. So this is what I am going to highlight tonight. Okay, we are going to find a determinant, finding the minus, finding the cofactors. Okay, we will learn how to use calculator to check your answer, not to get your final answer, just to check, you are going to use the calculator to check your working, your final answer, but you have to show your working. Usually markah banyak dekat situ, so maybe it will benefit you kalau final answer tu lain, you boleh check dekat mana yang salah. Mungkin row 2 column 3, so you double check the values and then you work backward. Okay, and then the next one is 7.3, which is inverse of matrix. Okay, so we have two types of we have two methods in finding inverse. Okay, we have two ways in finding inverse, which is the first one is by using properties. If you multiply two matrices, you get AB equals to KI, or if you get the multiplication of matrices AB equals to I, then you can say that B is the inverse of A, or A is the inverse of B, or you can say that A and B is an inverse one another. Okay, and 7.4 will be covered by Sir Ainan on the next lecture, which is on Tuesday. Okay, so hari ni kita ada special lucky draw untuk you all. Okay, make sure you stay tuned the whole lecture. Okay, because I am going to share the QR code, and then you scan, and then you fill in the form. Just a short question, ada few lah, tanya nama, where are you from, which college are you studying. Okay, and then you submit, and then once I get the information, I will we're gonna have some lucky draw. Okay, all right. So let's look at the example. Okay. Okay, boleh komen-komen dekat ruangan komen dari college mana. And jika dari college matrikulasi Negeri Sembilan, tulis siapa nama pensyarah anda, Puan Rabiatul Adawiyah ke Sir Azwan, Encik Nash, Miss Audrey. Okay, so your lecturer will know that you are very hardworking, rajin untuk join the lecture. Okay, komen-komen dekat bawah dari college matric mana. I nak tengok matric mana paling jauh malam ni. Okay, alright. So dalam masa yang sama, cikgu juga ada send soalan petang tadi. So maybe some of you ada yang dah print, ataupun kalau tak print pun tak apa, you just watch the videos, and then maybe later on you can try yourself, okay, whether you understand or not. Okay, alright.
So let's look at the screen, yeah. Okay. Alright. Okay, we're gonna discuss about 5 to 6 question only. Santai-santai je Jumaat malam ni. Okay, but at the end of the day, you dapat something. Okay. Alright. So ada komen kat bawah tu. College Matriculasi Madam Wan. Hi Zarif. KMK. Fit 2002. Alamak, cikgu tak tahu siapa nama ni. Next time you guna nama betul lah. Okay. KMK. Alright. KMJ Anis Nabila. Hi. Okay, dari KM. Okay, KMJ Fatirah Ibrahim. Okay. Anis Nabila, KMJ juga. Ini anak-anak murid Cikgu Ainan ke ni? Okay, Allah Cikgu Ainan. Ya, Grace, you are so lovely. Okay, alright. So, let's continue. Okay, boleh tengok, nampak screen Cikgu, boleh komen kat situ. Nampak tak screen? Nampak soalan? Nampak soalan? Okay. Multiplication of matrices. Okay, kita mula dengan soalan yang senang-senang dulu untuk warm up. Untuk warm up, cikgu takut nanti kan laju sangat, nak darab matrix pun tak tahu. Okay, so kita buat slowly. Tambah, cikgu tak ambil lah sebab I sure tambah semua orang boleh. Row mana, column mana, mesti tambah dengan row dan column yang sama. Okay, alright. Okay, you all nampak screen? Kalau nampak screen, tulis komen. Okay, alright. So, let's look at this example. Multiply, okay, matrix A times matrix B. I just call it AB. Okay. So sekarang ni first, okay, before we go any further, kita kena check dulu order dia betul ke, boleh dibuat calculation ke tak. Kalau order dekat tengah tu tak sama, okay, the column on the first matrix tak sama dengan row dekat matrix yang kedua. So, kita tak boleh nak buat multiplication. Okay, so kita check. So, kita akan sebut row dulu. So, this is the first row. This is the second row. Okay. Alright. So, how many rows we have here? Okay, we have 2 rows. So, 2 times 3 matrices. And then here we have 3 times 2 matrices. So, ini yang cikgu kata tadi, 3 dengan 3 ini kena sama. Okay. What we gonna have here adalah 2 yang baki dia ni 2 times 2 matrices. So if you get the idea berapa banyak nilai yang ada kat sini, barulah you confident nak kira. Okay, so let's multiply. Let's multiply together the first part here. Okay, so 2 times 1. Okay, 2. Okay, you can calculate with me. 2 times 1, 2 minus 6 plus 6. Okay, that is for the 1, 1. The 1, 1, element 1, 1. Okay, kemudian yang kedua, you're gonna multiply, okay, the first row and the second column. 1 plus 8 plus 3, and then here, okay, this and this, okay, negative 4, 0 plus 10. And lastly, okay, negative 2 plus 5. Okay. So now it will give us 2. Boleh dengar sampai sini. Nampak tulisan tak ada? Okay, nampak tak tulisan cikgu? Cikgu dah conteng ni. Jangan kuat sangat. Dengar sampai sini. Okay. Alright, okay, sorry. Okay, we continue to 9 plus 3, 12, and then 6, and 3. Okay. Okay, let's check whether we do it correctly. 2, 12, 6, 3. Okay. Do you manage to get the same answer as me? Yes? Okay, give me 5. Okay, so semua orang boleh multiplication of matrices. Okay, my class tolong screenshot and upload at the Telegram group. Okay. Okay, now we continue. Question 2. Okay, multiplication. Multiplication, kita darab manual dulu and then kejap lagi kita guna calculator. Macam mana nak cari multiplication when given 2 matrices. Okay.
Okay, boleh komen-komen kat bawah tu nanti Okay, sekarang pun boleh cikgu kenapa tak nampak. Okay, now dah nampak kan? Okay, thank you. Alright, so this is 3 times 3 matrices and 3 times 3 matrices, and it will give us 3 times 3 as well. Okay, now we're going to multiply this and this. Okay, 3 times 1, 3. 1 times -5, and -5. Okay, alright, we done that one. 0 times 1 is 0. Okay, 0, 2. We give us 2. And how about this one? 3 times 1, 3. 1 times 6 plus 6. 0 times 3, we get 0. Okay, so we remain as it is. Okay, now cikgu nak buat untuk second row pula. So second row. So negative 1 to 4 multiply with 1, -5, 1. Okay, so negative 1 minus 10. Okay, plus with 4. And then we continue. Okay, and then we continue this one and this one. Okay, 0, 4, minus 4. And how about this one? Negative 1. Plus 12. Plus 12. Okay, and then the last one. 5, 7, 2. Multiply with the first column. Okay, so 5 minus 35 plus 2. Okay. Okay, boleh kira-kira bersama cikgu. Kalau ada salah boleh tulis kat ruangan komen. Okay. 0 times 5, 0. 7 times 2, 14. Minus 2. Okay, and then the last part here. Okay, 5 times 1, 5. Plus 6 times 7, 42. Plus 6. Okay. So now it will give us negative 2 to 9. Yes? Negative 2 to 9. And this one, negative 11 plus 4. Negative 11 plus 4. 11 plus 1, negative 7. 0. 12, 12, 24. Minus 1, 23. Okay. 7. Negative 35 tambah 7. Berapa? Negative 28. 14 minus 2, 12. 42 plus 6 plus 5 gives 53. Okay, so this is our final answer. Okay, betul ke tidak? Okay, ini 14 tolak 2 ni. 14 tolak 2 ke? 14 tolak 2 berapa? 12 kan? Okay, let me check whether this is correct. 7 darab 2, 14. 14 tolak 2, 12. Okay. Alright. Mari, okay, let's check whether our answer is correct. Bila dalam exam kan, kita macam kelang kabut, kita tak tahu betul ke jawapan kita. So, you can bring your calculator. So, why don't you use your calculator to check your final answer? Okay, adakah semua pakai calculator macam cikgu kelas WIS? Okay, cuba komen dekat ruangan komen. Okay, what calculator are you using? So, next time, kalau ramai sangat yang tak pakai kelas WIS, you all pakai calculator silver, mungkin cikgu kena buat tutorial untuk calculator silver lah. Okay, but tonight, the whole lecture, I akan guna this calculator, calculator yang baru, kelas WIS. Okay, so apa caranya? Boleh tengok tak? Boleh nampak calculator dekat ruangan? Okay, boleh nampak calculator kat ruangan? Okay. Mari kita tekan calculator. Okay, yang pertama kita pergi ke menu. And then kita pilih number 4. Okay, sebab number 4 tu yang ada matrix. Okay, kemudian kita pilih matrix A. And then they ask you number of rows. So we will say 3 times. We will choose 3 times 3 matrix. Okay, and we substitute lah what is the matrix A. So 3, 1, 0. Okay, and negative 1, 2, 4, 5, 7, 2. Okay, so that is your matrix A. Bila kita dah isi matrix A, kita tekan AC. Kita tekan AC. Okay, kita tekan AC maksudnya kita dah masukkan matrix tersebut. Okay, bila kita dah masukkan matrix tersebut, okay, kita nak masukkan matrix yang kedua pula. Okay, kita pergi ke option, kita tekan nombor 2, edit matrix.
Okay. Okay, kemudian pilih nama lain lah. Janganlah matrik A lagi. Nama lain, matrik B. Sebab matrik B pula yang kita nak masukkan. So, it is 3 times 3 matrix. Okay, now we write down the values. 1, 0, 1. Okay, we press the calculator. -5, 2, 6, 1, -1. -1, 3. Okay. So, we have done. Masukkan matrix A dengan matrix B. Okay. So, sekarang what we do now? Kita nak multiply. Okay, kita nak multiply. So, dah siap. Kita panggil dia. Kita panggil matrix A. Okay, darab dengan matrix B. Okay, kalau Cikgu Wan laju sangat bagi tahu. Okay, so mari kita check betul ke tidak jawapan kita. Okay, -2, 2, 9, -7, 0, 23, -28, 12, 53. So, bolehlah kita jawab soalan seterusnya. Okay, faham ke tidak dua soalan ini? Semua orang boleh dah guna kalkulator? Darab matrices? Okay, so mari kita continue dengan yang seterusnya iaitu question 3. Okay, question 3. Okay, apa komen yang terkini? Mari cikgu tengok. Cikgu tak nampak komen-komen yang terkini. Boleh ke tidak? Boleh cikgu teruskan? Kalau boleh cakap boleh. Boleh cakap boleh. Okay, boleh. Nur Azizah Jasman kata boleh. Alright. So, I continue. Find the cofactors C23. Okay, before we answer this question, may I ask you, what's the difference between minor dengan cofactor? Sama ke tidak? Ada orang masih tak dapat nak bezakan. Apa beza minor dengan cofactor? And minor represented by M. Okay, versus cofactor. Apa beza dia? Dua-dua pun ada macam ni juga. Dua-dua pun masukkan nilai juga. Tapi apa beza dia? Siapa boleh bagi tahu? Semua boleh-boleh. Cikgu tanya soalan seterusnya. What's the difference between minor and... What the difference between minor versus cofactor? Okay. So, bezanya minor ni you masukkan dia punya elemen kat dalam tu sahaja. Tetapi bila cofactor, kita ada -1 to the power of I plus J. Itu dia bezanya. Itulah beza minor dan cofactor. So, for example, if you want M23, so you just apa? Kalau kita nak M23, okay, dekat mana? 2 is the row. Okay, this is row 2. Okay, row 2 and then column 3. Okay, kita dah tutup. So, bila kita tutup, kita masukkan the remaining element 0, 2, 4 zeros. Then, minor is basically finding the determinant of the matrix. So, bukan finding determinant lah. Maksudnya part of. So, dia adalah 0 times 0. Macam AD minus BC tu lah. AD minus BC. So, 0 minus 8. So, dalam kes ni kita dapat -8. Itu kalau dia tanya minor lah. Tapi soalan tak tanya minor. Soalan tanya cofactor. So, kalau cofactor 23. Okay, so now I am answering question A. So, we're gonna write down -1 I plus J, which is 2 plus 3. And then the minor tadi ni. Sama ada you nak kira balik atau you masukkan sahaja ni nilai. Okay. Okay, so kita dah dapat tadi kita punya minor tadi ni negatif. Okay, ni -1 to the power of 5. -1 to the power of 5 multiply with -8. So, it will give us, okay, remember -1. Okay, things to note here. Note. -1 to the power of 2 akan dapat positif. -1 to the power of 3 akan dapat negatif. -1 to the power of 4 akan dapat positif. So, kesimpulannya, if the power is even number, it will give us positive. If the power is odd number, it will give us negative. So, dalam ni 5 ni positif, odd number ke even number?
Yang beza, okay. So negative 1 to the power of 5, so dia adalah odd number, so dia adalah negative 8. So jawapan kita 8. So the cofactor of 23 is 8. Okay, ini yang menjawab soalan tadi, beza cari cofactor, formula dia. Yes, betul. Formula untuk cofactor dia ada special ini, iaitu ini, negative 1 to the power of ij. Cofactor ada guna diamond. Yes, we will discuss further about the diamond. Shining bright like a diamond. So mari kita tengok soalan yang seterusnya. Okay. Hence find determinant A. Okay. So soalan ni tanya determinant. Okay. Okay, nak cari determinant, apa formula dia? Okay. Formula for determinant, you may use any row or column. Okay. Row or column yang mana? Apa tindakan yang paling bijak? Which has the most zero. Which has the most zero. Okay. Tapi kalau dah tak ada, semua elemen pun tak ada nilai zero. Macam dalam kes ni ada zero tak? Ada. Dalam kes ni kita nak ambil row mana? We can choose the first row or the third row. Ataupun the first column or the second column. Tapi biasa tak pening-pening lah. Kalau ada first, kita akan ambil yang first. Okay. So the formula is A11 C11. Kenapa subscript ni? Kadang orang pening subscript. You don't worry, subscript tu kan the first number ini represent the row, the second ni adalah column. Okay, so bila cikgu dah ke kanan, so dia punya column tu sudah bertambah lah 2. And then C12 and then 1. Okay, A13, C13. Okay, A ni apa? A ni adalah the elemen dekat matrix tu sendiri. Tinggal plug in sahaja. Okay, cikgu zoom out sikit for the for the moment. Untuk A tu adalah kosong. And then A12, 2 and then 1. So ini kosong, tak payah masukkan lah nanti. Okay, 2 ni anjak sikit ke sini. Okay, so now kita nak masukkan C12. C12 ni adalah apa? Negative 1 to the power of 3. Okay, and then the minor. Okay. Okay, the minor dia 1, 2. 1, located 1 dengan 2. First row and second column. Okay. So we gonna substitute the remaining 3, 2, 4, 1 sekejap ya. Nanti I besarkan semula. Okay, I just nak masukkan nilai dulu. C13. C13 is negative 1 to the power of 4. Ingat ini darab Okay, and then 1, 3. Apakah dia punya nilai yang I perlu masukkan? The ADBC itu. Okay, mari kita ni 1, 3. Okay, so 3, negative 1, 4, 0. Okay, now kita zoom in. Okay, so ini nilai-nilai yang kita ada tadi. Mari kita kira. Okay, so 0 biarlah di 0. Negative 1 cube. So akan dapat negative. Negative times 2, negative 2. Okay, now AD minus BC. 3 times 1, 3 minus 8 plus negative 1 to the power of 4. Again, even number, so we give as positive. Okay, 3 times 0, 0 minus negative 4. So minus give us positive. Negative 2, negative 5 plus 4. So 10 plus 4. Okay, determinant 14. Okay, so yes. Okay, so the determinant of A is 14. Okay, ada yang tanya, Datuk Seri Aiman, okay, from, yes, okay, cikgu ulang lagi sekali, mana dapat C itu negative 1 cube, okay, cikgu ulang lagi sekali, beza minor dengan cofactor, okay, I ulang lagi sekali, minor dengan cofactor. Minor formula dia M23. Bila M23, kita just buat
Macam kita cari determinant 2 times 2 tu. Okay. Kita ambil, okay, I ulang M23 adalah minor. You kena faham minor dulu baru boleh faham cofactor. Okay, bila M23. So, kita dapat 0, 2, 4, 0. Okay, manakala C23 pula, dia ada negative 1 to the power of, tengok, I zoom lagi sekali. Mana dapat, tadi kawan you tanya, mana dapat 5 cikgu? Sebab dia adalah 2 plus 3. 2 tambah 3, 5. Okay. Lepas tu baru kita masukkan nilai M23 yang kita dapat tadi. Basically, minor dengan cofactor, nilai dia akan sama jika negative 1 itu to the power of apa? Even number. Okay. Alright. Okay, so boleh cikgu teruskan? Yes, betul Grace. Negative 1 to the power of I plus J times M minor. Okay, very good. Bagus. You helping each other. You helping each other. That is very good. The more you teach, the more you will get. Okay. Bagi cikgu nampak obvious who is the most active participant. I doakan you dapat lucky draw hari ni. Okay. Okay, boleh I continue? So, bila dah tahu cofactor, okay, tadi yang tanya tadi, bila dah tahu cofactor, bolehlah dapatkan the determinant. Okay. Alright, let's continue. Okay, we have done finding cofactor and determinant. Okay, let's try the next example, question 4. So inilah. Macam tadi, dia nak satu-satu. Dia nak cofactor 2, 3. Dia nak minor 2, 3. Cofactor 3, 3. But now, bila dia tak tanya, when they want you to find M inverse, and then finding adjoint method, you kena cari semua ke 99. Ke 99 elemen tu you kena cari. Okay, so sekarang I ceritakan. Matrices ini pun dia ada perjalanan dia. Dia ada cerita dia. Yang pertama, prosesnya adalah mula-mula minor. And then cofactor. Okay, bila cofactor ni ada dua, sama ada you hafal formula negative 1 I plus J, ataupun you locate bentuk diamond. Locate diamond. Diamond. Okay. Alright. Kemudian you mesti cari, okay, nak cari inverse, you mesti ada determinant juga. Determinant tu yang mana? Determinant tu yang A11, C11, AC. AC plus AC plus AC. You may use any row or column. Okay. So ini for example lah, 11, 11, 12, 12. Ini kalau kita ambil first row lah. 1, 3, 1, 3. And then you perlukan adjoint. Adjoint tu apa? Adjoint itu adalah cofactor ni tadi ni. Tetapi cofactor yang telah ditranspose. That's why awal-awal kita belajar macam mana nak transpose matrix. Daripada 1, 2 dia menegak. Daripada dia baring 1, 2 dia menegak. 1, 2. Okay. Alright. So, boleh bezakan keempat-empat ni. Okay, boleh. Okay. Okay. So, now we continue. Okay. Find M inverse by using adjoint method. So, seperti yang cikgu sudah cakapkan sebentar tadi, kita kena carilah ni, semua ni. Okay. So, M inverse, the formula. Okay. So, we write down the formula M inverse. M inverse equals to 1 over determinant M lah. Ada students matric M dia pergi tulis determinant A sebab dia hafal formula je. Janganlah macam tu yang nampak sangat you all tak flexible. Soalan bagi M, ikut soalan. So dia mesti determinant M. Okay. And then multiply with adjoint M. Okay, adjoint ni apa? Cofactor transpose. Nak dapat cofactor transpose, panjang cerita dia. Mari kita buat. Okay, so determinant M. Determinant M. Okay guys, saya nak tanya, kita nak guna yang mana satu? Tak ada kosong pun kat situ. Satu kosong pun tak ada. Nabilah Natasha, matrices, her favorite chapter. Yes, me too. I pun suka.
Okay, cikgu suka semua chapter. I have to. Tak adalah. Okay. Determinant M. Okay. So for example, we are taking the first row. You buat lah. Okay. Kalau Grace nak buat second row. Amirah nak buat third row. Lagi siapa lagi? Azizah Jasman nak buat first column. Semua orang pasti akan dapat jawapan yang sama. Okay. Kejap lagi cikgu ajar macam mana nak tekan calculator finding determinant. Okay, so you can always check. So best in matrices ni, you buat you boleh check, you buat you boleh check. So tak ada sebab salah Okay. Okay, so determinant. Okay, so tadi cikgu pilih first row So A11, kejap ambil pen. A11, C11 plus A12, C12 plus A13, C13. Okay, so what is our A? 1, 1, negative 1. 1, 1. Cikgu suka letak dulu siap-siap. Okay. Lepas tu I tahu cofactor ni adalah apa? Negative 1 to the power of 1 tambah 1, 2. Ini negative 1. Okay, ini tambah di sini. Ini 1 tambah 2, 3. Okay, ini tambah biar dia. Okay, ni negative 1, 3 tambah 1, 4. Kita buat step by step. Okay, sekarang kita nak masukkan dia punya minor. Okay, dia punya minor. So ambil warna lain. Okay, so 1, 1. So kita akan tutup lah 1, 1 ni. Kita tutup 1, 1. So 2, negative 1. 2, negative 1, negative 1, 2. Crucial ini masukkan dengan betul, nanti salah kira That's why kena tutup betul-betul. So 1, 2 So 1, negative 1, negative 1, 2. Okay, next 1, 3. 1, 3. Okay, so 1, 2, negative 1, negative 1. Okay, so inilah dia cara untuk you mencari determinant. You make sure nilai yang you masukkan dekat dalam tiang ni. And I bagi peringatan ini kotak dia bukan bentuk matrix yang sayang. Ni kalau buat bentuk matrix macam ni salah. Because minor formula dia adalah tu rumah pagar Okay. So sekarang I continue. Negative 1 square dapat positif. So 2 darab 2 4. Tolak 1 tambah dengan negative 1 cube. So dapat negative 2 minus 1 negative 1. Okay, negative 1 to the power of 4 dapat positif. Okay, so negative 1 negative negative positif. Okay, 3 tolak 1 Okey, cikgu ulang lagi sekali. Nak ulang sampai mana? Dari mana ke mana? Okey, pastikan ini formula determinant yang betul. Okey, pastikan formula determinant yang betul. Okey, Umairah Umi baru first time nak tahu inverse matrix. Okey. Alright. Okey. Alright, cikgu buat slowly ya. I ulang lagi sekali. Nak cari. Bismillahirrahmanirrahim. Anak-anak semua. Okay, tumpukan perhatian. In order for us to find inverse, okay, we need to find minor, cofactor, lepas tu kita kena cari determinant. Zoom up lagi. Okay, determinant, and then kita akan cari adjoint. Adjoint tu apa? Adjoint itu adalah cofactor, nilai cofactor yang kita dapat tadi, transpose. Okay. I just nak bagi tahu you keempat-empat benda ni tak sama. They are so much difference They are different. So apa bezanya? Mari kita tengok step by stepnya. Okay, nak cari inverse. Okay, formula 1 over determinant M. Okay, nak sebut pun boleh, nak buat simbol pun boleh. Simbol determinant M. Okay, kemudian darabkan dengan adjoint M. Cikgu tak cari adjoint lagi. I not yet calculated adjoint. I baru cari determinant.
Okay, tulis nota dekat situ. Determinant you may use any row or column. As I said earlier, yang paling bagus adalah the most zeros. Kalau dia ada zero, kita pilih yang itu. Tapi dalam kes kita ni, tak ada satu row atau column pun yang ada kosong. So, break even. Mana-mana you nak ambil suka hati. Tapi biasanya, kalau semua sama, kita jangan pening-pening, kita ambil the first row. First row. Okay. So, that's what I did. Just now. Semua-semua tu, okay, cikgu masukkan. A ini adalah apa? A ini adalah the element of the matrix. Basically, cikgu just masukkan sahaja A ni, ganti sahaja 1, A12 ini 1, and then A13 ini negative 1. Boleh? Boleh? Okay. Kemudian cofactor itu adalah negative 1. Kan kita dah kata tadi, kita dah setuju bahawa cofactor adalah formulanya negative 1 to the power of I plus J. I plus J tu ikutlah cofactor apa yang kita nak. Kalau C 2, 3. So, negative 1, 2 plus 3, 5. Okay. So, dalam kes kita ni, kita nak 1, 2. So, 1, 2, negative 1. 1 tambah 2 dapat 3. Ya, Aisyah Humaira. I really hope that you understand this. Okay. Okay. Alright. Kemudian, cikgu nak sambung kira 3 kat bawah ni. Tolak dengan negatif 1. Darab 1, negatif 1 lah. Okey, so sekarang ni semua berapa guys? 1 je. 3 tolak 2, 1. Okey, so alhamdulillah senang determinant kita 1. Kalau lah dia pecahan, dia jadi 1/7. Contohlah, kalau dia 7, dia jadi 1/7. And then you kena darab dengan adjoint nanti later on. Macam dalam kes ni senang. Determinant kita 1. Okay, betul ke jawapan kita ni? Ke short sendiri? So, let's check using calculator. Okay, semua orang dah ready dengan calculator masing-masing? If yes, okay, mari kita. Moh kita. Okay, moh kita. Masukkan matrik. Bila guna calculator untuk cari determinant, kita tak masukkan AC, A11, C11, A12, C12 semua tu. Tak. Kita masukkan matrik tu. Matrix tu. Nanti dia sendiri yang kira. Okay. So, mari kita clear all the mode. Kita reset. Okay. So, apa-apa dah nama pun tajuk matrices, mesti pilih nombor 4. Okay. So, since kita tak ada previous info pasal maksudnya dia hanya melibatkan satu matrix kan. So, matrik A lah. So, panggil matrik A. 3 kali 3. Masukkan 1. And then apa ni? 1. Negative 1. 1. 2. Negative 1. Negative 1. Negative 1. 2. Okay. So, itu matrix A. Saya kata buat apa? Lepas masukkan matrix, tekan AC. Okay. Lepas tekan AC, okay, kita pergi ke, okay, kita pergi option. Alhamdulillah. Kita pergi option. Okay. You all nampak ada arrow kat bawah ni. Tekan arrow bawah. Ni. Okay. Bila tekan arrow kat bawah tu, okay, bila tekan arrow kat bawah tu ada nampak determinant nombor 2. Nombor 2. Nanti kalau nak cari identity pilih nombor 4. Okay. Sekarang ni pilih nombor 2 untuk cari determinant. Kenapa tolak negative 1 to the power of 4? Mana tolak? Oh. Bukan tolak, dia sebenarnya tambah. Tapi sebab nilai cikgu, nilai elemen tu negative 1. So, positif negatif, negatif lah. Okay, cikgu dah shortcut. Grace, asal dia tambah Grace. Tapi dia elemen itu negative 1 Grace. Ni negative 1. Okay Grace, negative 1 Dia sebenarnya positif, macam tu. Tu tambah tolak jadi tolak lah. Okay.
Alright. Okay, mana calculator cikgu tadi? Okay. So, kita dah masukkan tadi determinant. Determinant siapa? Determinant A. So, option. Tekan option, panggil balik matrik kita tadi. Tekan nombor 3. Okay, tutup bracket. Okay, dia akan berikan satu values. Yeay, determinant kita 1. Okay. Semua orang dapat 1. Samalah dengan kita bila kita kira tadi ni. Okay, determinant M kita pun dapat 1. Alright. Okay, so we have done the first part, cari determinant. Sekarang kita nak cari adjoint. Okay. Okay, tengok nak cari adjoint. Buat rumah besar, rumah banglo. Okay. Buat rumah banglo kat dia. Macam tu. Okay. Kemudian, itu. Bahagikan kepada beberapa ekar tanah. Okay, bahagikan kepada beberapa ekar tanah. Okay. Kemudian tu yang dia kata tadi positif negatif tadi. Cikgu dah tak payah dah nak negatif 1 to the power of 2 ke, to the power of 3 ke. Terus letak negatif, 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 negatif. Kenapa? I cakap sekali je. Kenapa? Sebab pada location ini, dia adalah location apa? First row 1. Dia adalah, contohlah I panggil dia A, dia adalah first row dan kolom yang kedua. So, formula dia nanti negative 1 to the power of 3. So, negative 1 to the power of 3 negatif kan? So, I dah tahu dah. So, I letak situ. Dia memang selamanya begitu. Pada bentuk diamond ni. You all nampak ke tak ni diamond ni? Ni macam ni. Boleh? Pada tempat diamond ini sahaja yang ada negatif. I ulang lagi sekali. On this diamond area sahaja yang kita akan letak negatif. Yes, Amiratul Aisyah. Diamond. Okay. I ulang lagi sekali. Mungkin ada yang terlepas pandang. Kenapa ni negatif? Kenapa dekat sini negatif? Okay, ini I tanya. Dia row kolom berapa? Okay. So, contohlah kita panggil dia elemen A. So, dia adalah row yang kedua. Kolom yang pertama. So, kalau kita nak cari minor dia nanti, cofactor dia, negative 1 to the power of 3. So, negative 1 to the power of cube, which is our odd number, akan berikan juga negatif. Tapi yang sebelah ni even. Yang sebelah ni odd. Dia macam tu, dia selang-seli. Okay, boleh? Boleh cikgu continue. I padam I punya diamond ni, nak masukkan nilai. Okay. Alright. So, mari kita masukkan nilai. I zoom out sikit sebab I nak masukkan. I tak nampak nanti. Later on, I akan zoom semula. Okay. So, I masukkan. 1. Okay. Bila kita nak masukkan dalam ni, adjoint. Bila kita nak masukkan dalam ni, okay. Adjoint adalah cofactor transpose. Okay. Why not? Cikgu jangan tulis, how do I say? Okay. I buat dulu kat sini. Adjoint M adalah cofactor transpose. Okay, so ini basically adalah CT. So kita pernah ada CT transpose. Yes. Okay, so sekarang cikgu masukkan tempat yang pertama. Tempat yang pertama tutup. So tinggal 2. Negatif 1. Negatif 1, 2. Okay. Tutup. 1, negatif 1, negatif 1, 2. Lagi. Tutup. 1, 2, negatif 1, negatif 1. Okay. Tutup. Okay. 1, negatif 1, negatif 1, 2. Okay. Okay. Ini tempat yang kat tengah kan. So, kita tutup tengah lah. So, yang tinggal 1, negatif 1, negatif 1, 2. And then, cikgu nak cari tempat yang ketiga sini. Second row, third column. So, tutup. 1, negatif 1, negatif 1. And then, ini.
Okay, 1, -1, 2, -1. And last two, last two. 1, -1, 1, -1. Okay, and last one. 1, 1, 1, 2. Okay. So, bila dah dapat yang ni, apa kita buat? Bila dah dapat yang kita buat, kita kira lah. Okay, cikgu zoom sikit. Okay. So, katalah you dah dapat semua nilai ni. Tunjuk satu je. 2 darab 2, 4. 4 tolak 1. So, 3. Okay, katalah cikgu dah kira. I dapat jawapan. You all kira lah sendiri nanti. 3. Then -1. 1, -1. 1, 0. 1, 0, 1. Jangan lupa, kita belum transpose. We not yet transpose the matrices. Kita belum transpose. Okay. Okay. Okay, boleh cikgu teruskan? Okay, lagi ada apa-apa soalan boleh tengok komen kat bawah. Okay, apa lagi komen-komen? Okay, ada sebarang soalan boleh tanya. Okay, so sekarang cikgu dah ready nak transpose. So, 3 -1, 1, dia akan jatuh ke bawah. Okay. So, I scroll. Dia akan jadi 3 -1, 1. -1, 1, 0. Okay, 1, 0, 1. Okay. Okay, ini baru kita punya adjoint. Ini baru adjoint. Okay, kita zoom out sikit. So, therefore, in finding. Okay, therefore, in finding inverse. Kita ambil membaris. Okay, tak payahlah membaris. Teruslah. Teruslah. Okay, sebabkan tadi. Okay, therefore, A inverse equals to 1 over determinant A. A ke M? Semua, sorry. M. M inverse adalah negative determinant M multiply with adjoint M. So, disebabkan dia satu, dia per satu kan? Dia as it is lah. Okay, kita darabkan dengan adjoint M. So, 1, 3, -1, 1, -1, 1, 0, 1, 0, 1. Inilah inverse-nya. Okay. Adjoint tak boleh guna untuk cari calculator, tapi untuk cari inverse terus boleh. Tadi kan kita nampak macam mana nak cari inverse. Okay, mari kita check our final answer. Okay. Ini matrik kita. Kita clear mode dulu apa-apa. Apa hal kita mesti clear mode dulu. Okay, kita scroll ke atas. Kita nak cari soalan kita. Zoom. Okay. Mari kita check. Betul tak inverse dia adalah seperti yang kita dapat sebentar tadi. Okay. Apa semua? Menu. Nombor berapa? Nombor berapa matrices? Okay. 1, 3. Darab 3. Tekan darab ke tadi? Tak kan? Okay. 1. 1. -1. 1. 2. -1. -1. -1. 2. Okay, so we have done inserting the matrix A. Okay, now we are finding. Okay, kita tekan option. OPTN belah kiri sekali nombor 2 yang bawah shift tu. And then kita tekan arrow ke bawah. Okay, arrow ke bawah. Lepas tu tadi nak cari determinant kita tekan nombor 2. Kali ni kita tekan nombor 4 untuk identity. No. Silap. Kita bukan nak cari identity. Allahu Akbar. Kalau macam ni lagi senang. Kita pergi option. Kita panggil matrik A. 3. Kita tekan to the power of -1. Mana satu? Ni. X to the power of -1 ni. Tu. Okay. Tu dapat jawapan. 3 -1 1. Betul ke tak? Mari kita letak di sebelah-sebelah. Sama ke tidak kita punya inverse ni? Sini.
3, -1, 1, -110, 101. Okey, adakah anda belajar sesuatu hari ni? Komen-komen kat situ. Komen, dah berapa cara, how many method I have shown you using calculator in finding what? Dah boleh guna calculator untuk cari apa? Cari apa dan apa? Okey. So, adakah kita sudah menjawab soalannya? Yes, we have done finding M inverse by using adjoint method. Okey. So, ini secara keseluruhannya kan kecil sangat pula. You all tak nampak? Okey, tapi you all nampak lah tadi kan, along the way I have calculated how do we find M inverse. Okey. So, mari cikgu teruskan soalan yang seterusnya. Okey. Okey. Kita ada 2 lagi soalan. So, cikgu nak you fill in. Sementara tu, I nak you fill in. Ini kod kehadiran kita. Okey. Okey, boleh scan. Scan guna handphone you all. Ataupun boleh type http://gg.gg/math11december. Type. Cikgu nak pilih 2 orang pelajar yang laki, yang laki itu bertuah, yang bertuah pada malam ini. Okey. Liana Afifah, first time guna calculator. Alhamdulillah. Hopefully this not gonna be your last time lah. First time, and that will be more after this. Cintalah pada calculator anda, because you are allowed to use your calculator. You are allowed to bring calculator in the exam. So you have to fully utilize the material. Diibaratkan macam bawa senjata tapi tak reti guna. It's such a waste. Okay. So boleh guna QR reader ke apa ke, boleh fill in the form. So nanti cikgu terus akan dapat you punya nama, and then kita akan pilih cabutan bertuah, wheels of name. My class tahulah diorang selalu kena wheels of name tu untuk jawab soalan. Tapi kali ni yang dipilih itu bertuah. Dapat T-Life. T-Life pun tengah offer sekarang kan, buy 2 free 1 kan. Tapi ni cikgu bagi free terus, tak payah beli-beli, free je cikgu bagi. Okay, I memang nak bersedekah, berkongsi bersama anda, pelajar-pelajar yang sangat rajin, yang sangat istiqamah, sentiasa bersama cikgu untuk program MadMath Matric. So jadi tolong sebar-sebarkan link ini, tentang program ini kepada rakan-rakan anda, supaya semua orang dapat manfaat. Okay, boleh cikgu continue atau masih lagi scan? Jangan apa tahu, jangan share kepada kawan-kawan yang tak join kita punya program malam ni. Ini khas untuk mereka yang hadir sahaja. That's why I tak share dekat dalam group Telegram. Okay, I hanya nak bagi kepada students who participate actively with this session. Okay. That's why cikgu pun tak bagi tahu pukul berapa I nak share. Tiba-tiba je I share. So kalau yang concentrate sahaja yang akan scan. Okay, kalau done cakap done, so that I can continue to the next question. Boleh? Ada yang dah komen cakap done? Belum? Masih lagi isi form? Okay, if you have any question, boleh tanya cikgu apa-apa. Okay, boleh scan tak? Dia punya QR code tu functioning tak? Okay, done. Okay, lagi sekali, gg.gg/math 11 December. Okay. Boleh kita tengok sekejap berapa orang dah isi, kan? Okay, cikgu actually boleh tengok berapa orang yang dah isi. Okay, mari kita, wow, respond, 40 students respond. Okay,
So antara yang ke-41 ini kita akan pilih sebagai pemenang cabutan bertuah kita. You all nak hadiah apa? Komen. Tapi malam ni memang cikgu dah finalize lah. Memang voucher tea live lah. Okay, next time you nak apa? Komen kat bawah tu. Kalau I mampu, I bagi. Komen, you all nak apa? Janganlah minta I handphone pula. Anak I pun I tak bagi handphone. Okay, komen kat bawah tu. You all nak kupon apa? Okay, respons kita sudah bertambah. Sudah 43. Tapi yang join kita sebenarnya berapa orang? Mari kita tengok sekejap. Kita tengok view kita berapa sekarang. So ada berapa lagi yang tak isi ni? 100 100 viewer tapi 46 saja responding. Mungkin masih tengah mengisi lagi. Okay, so we continue ya. While you fill in the form, I'll continue. Okay, so one note. Okay, habis 2 soalan ini cikgu akan pilih kita akan buat cabutan bertuah Okay. Nak voucher apa? McD. Boleh. McD pun boleh. KFC pun boleh. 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 Okay, nanti I study macam mana nak beli voucher tu. Nak A, Allahu Akbar. Itu di luar kemampuan I. Tapi I hanya mampu berdoa. I akan berdoa habis-habisan supaya you all my students, semua yang participate dalam math lecture ini, MadMath lecture ini dapat A, berjaya dengan cemerlang. iPad Pro, astaghfirullahaladzim. Cikgu pun tak pakai iPad yang Domino's Pizza. Okay, kalau yang makanan-makanan tu tak ada masalah, memang boleh. Yang iPad tu tak boleh Okay, kita continue. Question 5. Finding inverse using nak voucher A dalam math. Okay. Student I memang bagi A tak kalau you perform memang insyaAllah memang semua dapat A dalam tangan. Amin. Okay. Given 1, 0, negative 2, 2. Find the constant M and N such that ini semua dengar betul-betul ini soalan ini masuk dekat dalam mana? Masuk dekat dalam you all punya. Mari kita tengok balik you all punya learning outcome ni. Dapat tengok tak I punya learning outcome ni? Ni nombor berapa ni? Inverse of matrix. Find the inverse AB equals to KI ni. Okay. So, mari kita tengok apa yang kita dapat di sini. Okay. Okay. Such that A square plus MA plus NI. Ini apa? Identity. Equals to 0. Zero matrix. Okay. Zero matrix maksudnya kalau matrix itu 2 times 2 matrix, so 0, 0, 0, 0. Kalau A itu 3 times 3 matrix, dia mestilah 0 itu adalah 3 times 3 yang dipenuhi dengan nilai kosong pada elemennya. Okay. Okay. That's why lah I dah bagi ubat. Ubat yang paling mujarab untuk orang-orang yang careless ini. Apa dia? Apakah ubat yang paling mujarab? You check guna calculator. Tahu. Okay. Alright. So, mari kita buat. Okay, dia dah kata I is identity. Hence, deduce. Tengok hence, deduce. Maksudnya, dia bukan nak kita cari. Dengar Maksudnya, dia bukan nak kita cari A square itu by multiplying A dengan A. This is so wrong. This is so wrong. Dia nak kita deduce daripada apa yang kita dah bega dari sini. Okay. Damia nak top up unlimited data. Boleh insyaAllah. Dapatkan hadiah the most active participant. I tukar-tukar hadiah I. Ada yang most active participant. Tapi yang baru ni I bagi adalah orang yang dapat jawab soalan. Kita habis je, tamat je sesi pump. I bagi soalan, dia upload kat dalam group Telegram. Kali ni I buat lucky draw. Next time adalah wait and see. I am so unpredictable. So you just join as much as you can. Okay. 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 So soalan nak find the constant M and N. Kita cari yang itu dulu. Okay. So A square.
Okay, A square plus MA plus NI equals to okay, 0 I tulis balik lah, 0. Okay, ni I just menulis semula saja. Okay, A square. So 1, 0, negative 2, 2. Dia nak 2 kali kan? So kita bagi lagi. And then tambah dengan MA. So MA kita panggil lagi 1, 0, negative 2, 2. Plus with an identity. So identity ni kita nak buat apa? 3 times 3 ke 2 times 2? Ikut soalan lah. Kawan-kawan lain semua 2 times 2. Kita kena letak lah dia as a 2 times 2 matric. Okay. Sama juga dengan 0. Macam tu you all. Nampak ke tidak? Mesti nampak benda tu. Okay. Kalau tak boleh nak buat. Okay. Mari kita seterusnya kita kira. Kita kira. So ini darab ini. Okay. So ini darab ini. So 1. Okay. I undo balik. Nanti berconteng-conteng pula. Kita congak sahaja. 1. 0, 0, 0. Negative 2. Negative 2 minus minus. So negative 2 plus 4. 2. Negative 2, 0, 4. Okay. Plus with M0, negative 2M, 2M. Okay, plus with, okay, N. Pada diagonal sahaja N. Equals to 0, 0, 0, 0. Boleh semua? Okay. Okay, mari kita teruskan. Okay, ini negatif 2. Negatif 2. Tolak 4. Okay, I salah Negatif 2 tolak 4. So, negatif 6 kat sini. Okay. Other than that, all is correct, I think. Okay. Tolak 4. Okay. Alright. Okay. So, sekarang kita nama pun addition. Please speak in English. Okay, I try as much as I can. Alright. So we are going to add all the equation. So the element at the first row and first row, second row have to add with the first and second row. Ni here plus m plus n. So the equation that we get here is 1 plus m plus n equals to 0. That is what I get from the first element. Okay. And then apa lagi I dapat? Ni untuk the second one, 0 plus 0 plus 0 plus 0. I can't do anything with that information. So I proceed. Negative 6. Negative 6 minus 2m equals 0. So 2m equals to 6. Therefore, m equals to negative 3. Okay, Ken? Do you manage to get the same answer as me? Kramer rules tak masuk syllabus untuk PDT and even PST kalau tak silap I. But then as long as you memang boleh menjawab soalan tersebut dengan betul, you go ahead. Okay, so sekarang ni okay, m equals to negative 3. Okay, so now we are finding n. Okay, we substitute back into our first equation. So 1 plus m. So our m is negative 3 plus n equals to 0. So n equals to negative 2. Okay, so we have calculated our m and n. So we substitute a square minus 3a minus 2i equals to 0. Okay, cikgu substitute sahaja. Okay, cikgu sahaja. Okay. Okay, now the question 1. Deduce a square. So dari sini
Dari sini kita dah dapat lah A square minus okay, Aisyah dapat. Okay, semua dapat sama. Bagus. Okay, tahniah. Okay, kita continue. Okay, for DM015 cannot. Okay, ada yang dah double confirm cannot Oh, Ainan. Okay, thank you Sir Ainan. Cannot use so cannot Sir Ainan dah cakap dah cannot. Mana you belajar? Siapa yang ajar Cramer's rule? Study dalam buku ya. Okay. Alright, I continue ya. Okay, thank you Sainan. Okay. N equals to 2 ke? N equals to 2. Yes. N equals to 2. Okay. Okay, N equals to, ni negatif tu bawa sana tu lah. Okay. So, ni jadi plus. Okay, thank you Aisyah Azhar. Thank you so much. So, A square minus 3A plus 2I equals to 0. Okay, so soalan nak apa? Soalan nak deduce A square. I tulis mula soalan nak deduce A square and A inverse. Meaning that I remind once again, you cannot calculate A times A. Tak boleh Dia nak deduce daripada apa yang kita dapat. Daripada equation A square minus 3A plus 2I ini. Okay, so now A square is equals to, kita bawa semua pergi belah kanan, 3A minus 2I. Okay. Ini dia. 3A minus 2I. A square. Okay. Okay, so now we substitute lah. We substitute. M is negative 3, right? Bawa sana positif. Okay, so 3A, what is our A? Our A is tadi, yang dekat atas tadi. A adalah 1, 0. Negative 2, 2. Minus identity 2, 2. Okay, now we equals with 3, 0. Okay, kita darab saja we multiply saja. Okay, so Ainan has explained clearly at the comment. This question requires students to apply of the properties of matrices. Yes, that's why that's why I cakap tadi, sedangkan kira pun salah A square tu You cari A square, A darab A pun salah. Dia dah kata find the constant M and N and then hence deduce A square daripada persamaan yang telah diberi from the given equation. Okay, so now 3, 0, negative 6, 6. Okay, minus 2, 0, 0, 2. Okay, 3 minus 2, 1, 0, negative 6, 4. Okay, sama tak? Dapat negative 3A. Okay, cuba check. Okay, kalau cikgu ada tersalah kira, tapi the concept is there lah. Maksudnya, you bawa 3A tu ke kanan and then plus 2I tu ke kanan, you get negative 2I. Okay, seems okay. Seems okay. Dapat jawapan sama macam cikgu? Negative 6. 6 minus 2, 4. Okay, yes. A square. Okay, macam kita nak tahu jawapan kita betul ke tak? Kita boleh check lah A square kita, betul tak? Sekejap quickly I check sekejap. 1, 0, negative 2, 2. Which kalau you buat benda ni salah ini hanya untuk check saja. Negative 2, 2. Ini I darabkan 1, negative 2. Dari situ je dah negatif dah kat situ. No, betul 1. Okay, 1, 0, 0, yes dapat 0, negative 2. Negatif 4. Betul, negatif 6. And then 0, 2, 4. Yes, correct. Correct. So, kalau kita pakai manual, A square memang akan dapat jawapan macam ni. Dan even guna persamaan yang diberi 3A minus 2I pun kita dapat yang ini. Okay. So, now we have done A square. Now, kita nak cari A inverse pula.
A inverse. Okay. So find the A inverse. Bukan cari A inverse menggunakan AD determinant A and tu yang macam biasa kita buat tu tak boleh mesti menggunakan persamaan tadi persamaan tadi di mana A square. Okay, I use different colours now. A square 3A minus 2I. Okay, question 1 A inverse. So if the question 1 A inverse, we multiply left and right hand side with A inverse. Okay. Okay, so the remaining that left now is, okay, A inverse darab dengan A, tinggal identity. Identity darab dengan A, we get A. Okay, and then 3A inverse A, 2A inverse identity. Okay, so I zoom in sikit kat sini. Okay, what we have here is A 3 identity. Okay, some of the student may ask, when do we have to write down identity? Bila masa kita perlu, bila masa kita tak perlu. Kalaulah 3 sahaja, sepatutnya ada identity tak tulis, salah. Sebab 3 tu nilai. Dia mesti 3 identity. Sebab ini adalah matrices. Bila 3 identity, 3 tak sama dengan 3 identity. 3 ini adalah 3 lah. Tapi bila 3 identity, dia adalah, what does it mean by 3 identity? It means 3, 3, 0, 0. If the question 2 times 2 matrix. If the question 3 times 3, 3, 3, 3. Okay? Alright. Okay, so now A inverse times A is identity. Ini wajib tulis identity. Tapi yang tadi, dekat A inverse A ni tadi, you dapat juga identity. Tapi you tak tulis. Tak apa, sebab identity darab dengan A dalam case ni, A kita adalah 2 times 2 matrix. You biar macam tu pun tak ada masalah. Okay? So, if, again I ulang, if the identity pair with the constant, you kena tulis. If the identity pair with the matrices, tak payah. Okay. So, macam ni, identity ni pair dengan matrices kan? So, biarkan. Okay? Boleh? Okay. So, sekarang we want 2A inverse. We want 2A inverse. I bawa pergi sini jadi positif lah. 2A inverse. 3 identity minus A. Okay. A inverse. 1 over 2. 3 identity minus A. Ini dia. Okay. Kita boleh masukkan nilai kita. 1 over 2. 3 identity. 3, 3, 0, 0. Minus with A. What is our A? Call back our A. A kita adalah 1, 0, negative 2, 2. 1, 0, negative 2, 2. 1, 0, negative 2, 2. Okay, ini big bracket ni. Okay, so 3 minus 1, 2. 0, negative, negative, positive. 3 minus 2, 1. Okay, now we get 1, 0, 1, 1 over 2. Okay, boleh? Agak mencabar ni dekat sini. Okay, baris mana yang tak faham? I boleh terangkan sekali lagi. Okay, boleh ke? Tadi matric darab identity dapat apa? Identity dapat apa? Okay. So our inverse is 1, 0, 1, 1 over 2. Okay. Okay, betul. Tepat dan jitu. Semua dapat sama macam cikgu? Boleh proceed? Mana-mana baris yang tak faham? Okay, Grace tolong screenshot Grace masuk dekat dalam group. Okay, so I continue, okay? I continue. We have done answering this question where it asks us
deduce A square and A inverse. Yes? Baris 3, madam. Macam mana daripada A square jadi A? Okay. Yes. I zoom in kat sini lagi sekali. Okay. Tengok I keluarkan ini. Okay. I keluarkan ini. Bawa pergi tepi sini. Okay. A square bermaksud A dengan A. Okay. And then dia ada kawan dekat sini A inverse. So ini jadinya identity. A inverse darab dengan A atau A darab A inverse akan memberikan jawapan identity. Okay, identity ni dibaratkan macam mana? Dibaratkan macam 3 darab dengan 1/3. 3 dapat 1. Itu dalam matematik kita cakap 1. Dalam nombor kan? Dalam nombor, dalam integers. Tapi kalau dalam matrices, kita sebut ini identity dan ini adalah A. Okay, ini adalah A. So inverse untuk A tadi ni adalah A inverse. So again, A inverse multiply with A or A multiply with A inverse will give us identity. Itu satu yang you kena tahu. Boleh Aisyah Humaira? Aisyah Humaira, boleh cikgu teruskan? Yes. Okay. So tadi bila dah dapat itu, dia identity kawan dengan A ni kat sini. I dengan A. So as I mentioned earlier just now, identity multiply with matrix. It give us A. Okay. Kita nak tulis boleh, tak nak tulis pun tak apa. Identity kalau kawan dengan matrix, tulis boleh, tak tulis pun tidak mengapa. Tak tulis tak apa. Macam itulah. Boleh. Tetapi kalau dia constant, saya cakap tadi kalau dia constant 3i, dia tak boleh buat 3. Dia tak sama. Sebab 3i ini adalah 3, 0, 0. Dia tak sama dengan 3. Boleh? Itu things to note yang kedua. Okey, bagus Aisyah. Okey, ada lagi yang tak faham? Boleh? Sama juga macam ni Aisyah. A inverse times A, we get identity. But because identity is pairing with the constant, kita kena tulis 3i juga. Sebab I dah cakap tadi, 3i tak sama dengan I. Encik Amir. Encik Amir pun belajar matrix balik ke? Alah, hai. Segannya kita. Okey, Encik Amir adalah cikgu hebat biologi. Okey, daripada KMJ ya. Okey. So I continue. Okay, we have done this question. Okay, let's move on. Do we have any other question anymore? Ada? Yes, ada. Last one. Okay, last one. Okay. Okay, last one. Given A itu dan A inverse itu as stated in the question. Okay, so that find the matrix X. Okay. So lagi sekali. Soalan ini nak X. Okay. Okay, we want to remain X. X sahaja on the left hand side. So apa yang kita nak kena buat? Adalah kita write down A square plus AX. Okay, katalah ini kita bagi dia nama C lah. Ini kita bagi nama C matrix ini. So dia C. Okay. So again we want X. Kita nak X. So kita biarkan dia dan kawannya. Okay. We bring A square to the right. Okay. And then we want X. How are we going to get rid of A ni? We only can get rid of A. To get rid of A. Okay. We have to multiply with A inverse. So that A multiply with A inverse ataupun A inverse multiply with A. Ataupun A inverse multiply with A will give us identity. Kita memang suka sangat identity ni sebab bila identity nanti darab dengan X akan memberikan jawapan X. So that's what we want. Okay. So now I am ready to multiply with A inverse. Okay, A inverse here, A inverse here.
Okay, AX C minus A square. Okay, this one again, A inverse multiply with A is identity X. A inverse okay. Okay, C minus A square. Okay, so now X is equals to I times X, X. So sama juga Okay, ni nak padam pun boleh, tapi tak padam lah, takut you all keliru I salin semula. C minus A square. So makna kata kita masukkan lah A inverse seperti yang dia beri dalam soalan. Kita just guna je. Sebenarnya kita tak ada cari apa-apa. We just straight away use the Okay. What's the question, teacher? Encik Azwan Azmi. Boleh multiply A inverse dulu sebelum move A square to the left tak? Boleh tak kita multiply A inverse sebelum kita move? Boleh? Boleh. Kejap lagi kita buat Alah Encik Azwan. Boleh. Okay, kejap lagi kita buat benda yang sama. We really hope that okay. Okay, kejap lagi kita akan buat begitu juga. Okay. Boleh juga. Okay, so A inverse ini 3, 1, negatif 3. Negatif 3. Okay, A square. A square, yes. Okay. Okay, so bila kita expand ini, kita akan dapat A inverse C, A inverse C lah. And then okay, dekat sini A square dia ada 2A. So A inverse darab dengan A tinggal A. So ini kalau guna cara ni. Okay, kalau yang satu lagi tu, kalau you tak nak bawa kan. Okay, kita bawa pergi belah sini. Padam balik ruler ni. Okay. So kalau tadi let's go to the left. Okay, alright. So kalau tadi soalan A square plus AX equals to C, and then we multiply we multiply with A inverse pun boleh juga. A square plus AX equals to A inverse C. Okay, pun boleh. Yes. So ini dengan ini A ada 2, so dah mati 1, tinggal 1A. Ini A inverse darab dengan A, dah tinggal identity X. Nak tulis boleh, identity tu tak nak tulis pun tidak mengapa. Okay. So lagi senang, kelihatannya lebih senang So A inverse C. Okay, so X is equals to A inverse C minus A. So kedua-duanya pun akan memberikan jawapan yang sama. Okay. Okay, ini tak berhenti setakat ini you kena masukkan nilainya lah. Okay, mari kita masukkan nilai. Sekejap sikit ke sini. What is our A inverse? A inverse itu seperti yang dalam soalan, 3, 1, negative 3, negative 3, negative 2, 5. Okay, kita 1, 1, negative 2. Okay, times with C. What is our C? 2, 2, 1, 1, 3, 1. Don't worry, nampak complicated. Sekejap. Okay, I nak kena salin dulu. Lepas tu tolak balik dengan A. What is our matric A? Okay, sebentar ya. I nak salin dulu. Nanti kita guna calculator. 1, 1, 1, 1, 3, 6, 1, 2, 3. Okay, kita zoom in. Dan ke sini. Okay, ni tolak. Okay, mari kita minta bantuan calculator kita. Okay, shift, reset. Okay. Alright, matric A. Calling for matric A. Press 4. And then matric A. 3 times 3. 3A 3. 1. Negative 3. Negative 3. Negative 2. 5. 1. 1. Negative 2. Okay. So itu sudah kita save as matric A. Kita tekan
Tekan apa? AC. Dah tekan AC, panggil lagi option. Okay, jangan terus tekan Mat B nombor 4. Jangan. Mesti pilih nombor 2, edit matrix. Okay, and then baru pilih matrix B, baru dia keluar. Dia tanya row and column. How much row and column do we have? So we have 3 times 3. So the matrix B is 2, 2, 1, 1, 3, 1, 1, 2, 2. Okay? Calling for matrix A times matrix B. Okay? So now option number 3, matrix A times with matrix B. Number 4. Equals. Okay, so now we are going to write down 4, 3, negative 2. 4, 3, negative 2. Negative 3, negative 2, 5. 1, 1, negative 2. 1, 1, negative 2. Semua dah tak larat Semua okey ke lagi ni? Semua celik mata lagi ke? Okay. Okay, ini I let you calculate yourself. Okay, I let you to finish it. Okay, I let you to finish it all. Okay, so this is how you answer this kind of question when the question asks something like this lah. Okay. Okay. So I think basically that's our question for today. Okay. So Ainan will continue. Okay, this is the most exciting part. Are you excited? Okay, let's choose the lucky participant for today. Okay, I need my... Okay, ready guys? Wheels of name. Okay, music on. Apa yang nama dia nanya? Okay. Okay, later on siapa yang dipilih nanti ni bolehlah screenshot boleh screenshot. Okay, are you guys ready? Okay. So ini kita buang dulu nama ni. Okay, where is our information? Okay, 59 responding. Okay, I sudah okay. So bolehkah kita copy dari sini? Kita cuba. Okay. Music. Dah on music. Copy. Okay, check nama anda ada di sini tak? Nama. Okay. Yang pastinya cikgu dah copy semua nama ini. Yes, kelihatan Syarafuddin mula dan berakhir dengan nama Nurul Azmina. Okay, Nurul Azmina. Mana Nurul Azmina? Nurul Farhana ni yang terakhir. Nurul Farhana. Tapi ni dah 59 entries 59. Nurul Azmina. Nur Azmina. Okay, I believe ada lah nama dalam ni sebab dia dah kata 59 tau. Okay. Okay. Boleh kita mulakan? Okay, are you ready? We need 2 participant. Lucky participant. Yay. Okay, are you ready guys? Let's get started. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Wardatul Aisyah binti Mat Suhadi. Tanya. Okay. Okay, kita screenshot. Okay, ada tak? Komen ada? Cikgu nak tengok. Ada ke tak? Wardatul Aisyah ini. Wardatul Aisyah komen cakap saya. Wardatul Aisyah komen cakap saya. Kalau tak, mungkin ni orang luar ni, bukan student sini.
Okay So tadi okay, tak apa, I paste dekat sini kita punya pemenang. Ctrl V. Okay, Wardatul ini Wardatul Aisyah. Ada tak Wardatul? Ada komen tak kat situ Wardatul? Okay, tahniah. Wardatul dari mana? Wardatul dari mana? Dari kolej mana? Cikgu pensyarah matematik, siapa namanya? Kalau saya atau Seainan ataupun Seazwan kenal. Okay. Second lucky participants. Are you ready? Oh, Wardah ni D1P10 ke? Ni anak Encik Azwan ke? Oh. Tahniah. Okay. So kali ni I nak shuffle nama. I dah shuffle lah nama. I dah klik shuffle. Okay, are you ready? 3, 2, 1. Okay, we have Umi Umairah binti Kamarudin. Umi Umairah mengaku siapakah punya badan Umi Umairah? Okay, Umi Umairah. Cikgu perlukan dia untuk menyahut dahulu. Otherwise kita akan putar sekali lagi. Ctrl Z. Okay, I tekan new. Ctrl V. Ada tak Umi Umairah kat situ? Calling for Umi Umairah 1. Umi Umairah 2. Ada tak? Okay, I'm still waiting for Umi Umairah. Okay, Encik Azwan nak tolong wakilkan ambil hadiah. Ada Umi Umairah? Yeay, tahniah. Okay, di samping dapat T-Live, I really hope that you berjaya juga mendapat apa objektif kita pada hari ini. And paling penting kepada semua pelajar, okay, to all students, I really hope that this program benefit you. It's an add-on for your lecture maybe, and of course the environment, kawan-kawan semua nak belajar bersama-sama dengan kawan-kawan dari serata Malaysia dalam program Kolej Matrikulasi. Okay, saya rasa itu sahaja untuk hari ini. Ada apa-apa lagi yang tertinggal, boleh komen-komen kat situ. Kalau tak ada, jam pun sudah menunjukkan pukul 10. Okay, jangan lupa we have another two slot of next week, which is Seainan on Tuesday and Seazwan Guru Cemerlang Matrikulasi, Seazwan on Thursday. Okay, Seainan will be covering chapter matrices, system of linear equation, okay, and then Seazwan will be covering revision for final exam. So then I think that's it from me. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Take care everyone. Happy weekend. Selamat mengulang kaji. Bye. Okay.